Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam suratul Maidah ayat 104, wa iza qila lahum ta'alu ila ma anzalallah wa ila rasul qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana aw kana aba'uhum la ya'lamuna syai'a wa la yahtadun. Saya hanya nak baca ayat Allah saja, bukan pandangan saya. Allah berfirman dalam surah Al-Ma'idah ayat 104 yang bermaksud, apabila dikatakan kepada mereka, kalaulah Nabi ajak mereka, marilah ikut apa yang diturunkan Allah dan ikutlah Rasul. Mereka jawab, cukuplah untuk kami apa yang kami dapat dari bapa-bapa kami. Apa yang bapa kami dah buat cukuplah untuk kami. Dan apakah mereka akan mengikuti juga tok nenek mereka, walaupun tok nenek mereka itu tidak mengetahui apa-apa dan tidak pula mendapat petunjuk? Allah tanya kita. Sekarang Allah suruh ikut siapa? Ikut apa yang dia wahyukan, yang disampaikan oleh nabinya. Dan bagaimana sahabat, Allah juga sebut dalam Quran surah Taubah sahabat-sahabat Nabi, yaitu Muhajirin dan Ansar. Sebab itu kita boleh ikut. Kalau kita yang suka ikut mazhab, kita dengar apa mazhab ini. Kita semua tahu dalam 4 imam, kalau ikut Nabi jauh sangat, ikut sahabat kita bukan sahabat. Alasan kita banyak. Kita ni manusia biasa, sahabat lain. Okey lah, ikut imam lah. Okey tak ikut imam? Agak-agak kita ini kalau suruh ikut imam senang tak? Senang kan? Kita cerita imam dulu. Imam yang 4 ini bukan imam 4 saja, imam banyak, tetapi yang popular 4 ya. Abu Hanifah. Tuan-tuan tahu kalau Abu Hanifah itu siapa dia? Tahu tak Abu Hanifah itu siapa? Siapa dia Abu Hanifah? Kita nak ikut imam sekarang kan? Tahu tak Abu Hanifah itu siapa? Pasal kita bukan orang Hanafi, tak perlu tahu. Okey, saya bagi tahu sikit-sikit sudahlah. Kalau you ada minat, you kaji sendiri. Abu Hanifah ini di antara satu-satu imam yang 4 ni yang pernah jumpa sahabat Nabi. Dia termasuk tabi'in. Nama asalnya Nu'man bin Thabit. Orang Arab dari dulu suka, kalau nak panggil dia, panggil dengan nama kunyanya. Kerana anak sulungnya namanya Hanifah, maka dia dipanggil Abu Hanifah. Katanya, iza sahal hadis fahuwa mazhabi. Maksudnya, jika satu hadis itu sahih, bila kita jumpa mana-mana hadis itu sahih darjatnya, ikut itu mazhab aku, itu jalanku. Mazhabku peganganku. Mazhab arti pegangan, jalan. Bukan yang macam yang kita faham. Kita mazhab pun salah faham. Ya. Kemudian dia berkata lagi, la yahillu li ahadin an ya'khudha biqaulina ma lam ya'lam min aina akhasnahu. Ini bukan kata Imam Husaini, tak ada. Ini Abu Hanifah. Boleh baca kitabnya Fiqhul Akhbar dan kitab-kitab yang lain. Tidak halal, la yahillu. Kalau ada satu restoran dia kata tak halal, makan tak? Masuk pun tidak, bukan. Tak payah tanya lagi. Bodoh kita tanya. Dia dah letak pintu restoran tidak halal.
makanan halal tidak tuan? Tak kebodoh gitu. Dia dah bagi tahu siap-siap tidak halal, non halal. Ini Imam Abu Hanifah kata tidak halal bagi seseorang pun di antara kamu mengambil pendapat kami selagi kamu tidak tahu dari mana kami ambilnya. Tak halal tuan-tuan, haram. Tengok bagaimana ulama dulu. Hati-hati. You kena tahu dari mana kami dapat hujah ini. Kalau sesuai dengan hadis, ambil. Tak sesuai, tinggal. Tengok apa kata Imam Malik pula. Innama ana basyarun akhtau wa usib. Fanzuru fi ra'i. Faqulu ma wafaqal kitab wa sunnah fakhuzuh. Wa kullu ma lam yuwafiq al-kitab wa sunnah fatrukuh. Allahu akbar. Imam Malik pula berkata, siapa Imam Malik tuan-tuan? Apa nama asalnya? Malik juga, Malik bin Anas. Kami tak kenal dia, betul, kerana kita bukan mazhab Maliki pun. Tapi siapa Malik? Malik itu adalah murid Imam Abu Hanifah. Itu murid dia. Katanya, sesungguhnya saya Imam Malik kata, hanya manusia yang biasa, macam kalian juga. Aku bukan malaikat, aku bukan nabi, manusia biasa, basyarun. Ada kadang-kadang saya buat salah, ada kadang saya buat betul, ada kadang saya bagi pendapat saya betul, ada kadang-kadang boleh tak betul. Maka kalau kita nak ikut apa yang Imam Malik kata, perhatikanlah mengenai pendapatku, dia kata, ra'i. Katanya, fanzuru fi ra'i, perhatikanlah apa yang saya cakap. Kalau apa yang saya cakap bersesuai dengan Quran dan Sunnah, ambil. Kalau kebetulan pendapat saya itu tak sesuai, fatrukuh, tinggalkan. Kalau you ikut juga, dia tak tanggungjawab, dia dah bagi tahu suruh tinggal, you tak mau tinggal, itu you punya problem. You jangan salah imam lagi, you salah diri kamu. Imam dah beritahu makmum, saf, tak mau juga rapat, apa nak buat? Bukan sini pun ada rapat, tarasu, kan? Luruskan saf. Rapat, dia kata taqarabu, tarasu, taqarabu. Rapat, lurus, tak rapat juga, apa nak buat? Zaman Nabi dia tahulah buat, zaman kita susah nak buat, kan? You tolak-tolak nanti dia keluar terus. Apa ni imam tolak aku pula. Ini imam kita, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini apa nama dia tuan-tuan? Apa nama dia? Alhamdulillah, Muhammad ibn Idris. Namanya Muhammad, ayahnya Idris, atuknya Syafi'i. Orang dulu suka supaya sekali-sekali sebut nama atuk, supaya kita tak lupa atuk kita. Kita sekarang mana ingat nama atuk, lupa. Nama atuk apa? Atuk saya, nama atuk lah. Aku panggil dia atuk nenek, tapi nama asli pun lupa. Tapi orang dulu dia suka kait balik, supaya kita jangan lupa siapa atuk nenek kita. Bagus. Jangan lupa nama dia. Tapi kalau ajaran dia tak betul, jangan ikut. Ya. Atuk aku ni Buddha, kalau saya nak ikut atuk saya jadi Buddhis lah. Tak boleh ikut, dia tak betul, saya tak akan ikut dia yang tak betul. Kalau saya tak tahu, saya akan ikut. Kalau saya tahu, saya tak boleh ikut. Tuan-tuan kalau tak tahu, ikut. Tapi kalau dah ada ilmu, dah kasih tahu, tak boleh ikut lagi. Saya beri contoh ikut ni. Kadang-kadang orang kampung semayang, ya, orang kampung semayang, dia pakai baju pun tidak, dia pakai kain je. Asal dia ikat, dia atas pusat turun